problem. Inilah dia punya timer. Bila pusing dia tak jalan. Dia tak counting balik, tak countdown. Okey, Assalamualaikum. Hari ni ada sebiji oven brand DELONGHI. So dia punya problem, inilah dia punya timer. Bila pusing dia tak jalan. Dia tak counting balik, tak countdown. Okey, pusing dia tak countdown. Okey. Patutnya dia ada bunyi tap kan. So dia tak ada bunyi. Bila tak ada bunyi dia tak boleh pakai. So kita akan tukar baru. Okay, tukar timer baru. Okey, jom kita buka dulu. Okey. So ni bahagian dalam dia. So kita kenal sikit lah. Yang ni untuk synchronous motor ni untuk pusing kalau kita bakar ayam ke. Yang ni lampu, start, selector switch, timer. So ni kita akan tukar. So ni alamatnya kita akan buka. Okey, untuk timer ni dia pakai yang jenis 2 jam punya. 120 minit. GKJ 120. Okey. So kita cabut dulu kabel ni. So ni yang baru punya, ni yang lama punya. Sama. 20 minit juga. Okey, pasang balik. Okey.
So kita pasang ikut apa position yang asalnya lah. Position yang asal balik. Okay, pasang balik punya knob. Alright, so bila dengar dia countdown, okay, dia boleh pusing sampai 120 minit ataupun 2 jam. Okay, dah siap pasang timer. Kita test dulu lah function ke tak function ke. Alright, dah nyala lah, lampu semua dah nyala, cuma cover tak pasang lagi. Countdown, okay, timer pun dah countdown. Alright, so kita pasang cover balik. Okay, dah siap pasang cover. So kita test tengok lah. Alright, dah function lah. Kipas. Okay, kipas pun dah pusing. Okay, itu
saja perkongsian untuk kali ini. Alhamdulillah.